Okay gang, Adrian punya test lah. Kali ni Adrian nak rap. Datang ke YC Rap. Kita tengok proses dia macam mana. So Adrian nak rap kereta ni special sikit lah kali ni. Sebab dia punya colour ni dah lama kan. Kita suruh Tauke pi tengok condition dia. Kereta ni teruk tau. Sebab oi, my siapa? Wah, keep tengok. Ini bukan stiker dia teruk. Ini sebab Adrian tak cuci. Malas nak cuci kadang-kadang kan. Stiker dia kalau malas nak cuci, lepas tu kita polish kuat sikit, dia jadi macam ni. Eh, macam kenal. Tanda meh weh. Ni member baik aku nak bawa aku balik eh. Aku nak letak kereta sini. Foto yao. Ha? Goy ya? Welcome, welcome FL5 owner baru. Proses sekarang ni, kali ni dia pelik sikit. Adrian, nanti korang tengok. Dia overlap. Kita punya stiker kita design, kita pakai printing. Lepas tu overlap, overlay, overlap. Dua lapis. A few moments later. Okay geng, hari ni kita pergi tengok proses kereta dah buat sampai macam mana. Oh lama. FK8 dekat sini kita ada Porsche. Full lama. Porsche. Let's go, kita pergi tengok. Kuning. Tesla kuning. Day 3. Oh, oh, kena bong-bong ni ah. Nao ping ni ah. Nao ping ni mah. Tong ming ni ah. Tong ming. Oh, ish. Je tong ming ni ah. Je tong ming ni. Eh? Tong ming ni. Oh. Oh, dah tahu kira ini lain bintu tong ming ni ah. So actually team sekali ni adalah team Volba. Dan nak kasi Tesla ni fully wrap Volba. Since tak ada di sini, kita kacau bos dia aja. So dia print stiker nak letak dekat FM5 stiker Gran Turismo dekat GT Wing. Sini korang nak print stiker apa, nak custom sendiri, boleh tau, boleh main. Cik, padu, let's go. Thanks bos. Eh? Baby, let's go. Come. Day 4. Hey yo kawan-kawan sekalian, kalau in case ramai yang tanya kenapa tak nampak Tesla kan, Tesla Adrian ambil pergi rap. So rap apa? Setengah orang dah tahu, setengah orang dia tak tahu lagi. Aku rasa 90% punya orang tak tahu Adrian nak rap apa. Adrian nak rap Volba. So apa pasal Adrian nak pakai konsep ini? Sebab Volba ni dia punya design cantik. Dia punya V dia agak sesuai dengan kereta EV lah, sebab dia Volt kan. So Adrian try the opportunity untuk custom fully wrap Adrian punya kereta Tesla ni jadi Volba punya design. Start-start Adrian ingat nak maintain balik Nado Grey, Crayon Grey. Tetapi Adrian fikir-fikir pula, banyak kereta Adrian, Scirocco, Mercedes, Tesla, semua Nado Grey, semua kelabu. So why not kita try colour yang lain? Macam RX-7 warna merah, FL5 warna putih, lepas tu A86 tak boleh tukar warna. So Tesla ni actually Adrian sangat suka warna kuning. Apa kata Adrian try kuning lah, sebab dia cerah sikit. Lagi-lagi masuk Volba punya stiker ni. Kita wrap kuning dulu, the whole car dia kuning. Lepas tu Adrian buat printing Volba untuk tampal di bahagian belakang lah, dan tepi pintu lah. So dia akan fading, korang akan nampak kuning hitam bersama dengan Volba punya logo dekat sana lah. So sekarang Adrian nak heading ke YC Rap untuk tengok dia punya proses dah sampai macam mana dah. Volba switch Mango Yakult.
front back. Sungai Petah ni, Riverfront. Dulu Riverfront tak banyak orang. Sekarang punya Riverfront, area taman sini full of car, gang. So, kereta hydrant. Body kit belum siap lagi. Ha, body kit belum siap lagi. Tengok. Volt bar. So, gang, beginilah Tesla hydrant. Dia punya belakang tu dengan dia punya pintu punya atas tu letak kuning, kena letak hitam lagi tau. So dia belum siap lagi. Sementara dia macam ni. Lepas tu dia nampak gayat sikit sebab dia tak lowen. After body kit semua dah pasang, kita tengok macam mana. Dia kena betul-betul siap semua. Lowered. Lepas tu dia punya wing, belakang bumper semua, body kit itu carbon parts pasang semua. Kita baru boleh tengok dia punya final result lah. A few moments later. Hampir siap, hampir siap. Kereta wood bar mestilah layak wood bar. A few moments later. Hari ini adalah last day. Kereta Adrian finally dah siap, iaitu kereta Tesla Volt Bar. Isap Volt Bar. So hari ini I tak boleh drive. I kena suruh member bawa aku pergi ambil kereta. Hentai bro. Hentai Demon Slayer. Oh, okay, Demon Slayer. MZ Hentai, anime. Tu kereta kakak tengah buat juga. Orang good kid. Geng-geng, Volt Bar dah siap. Siap dah. Macam ni, belakang hitam terus. Nampak Volt Bar tak? Haa. So guys, inilah Volt Bar. Finally dah siap. Adrian dah dapat kereta ni, Volt Bar. Korang nampak? Cantik tak? Dia merah hitam macam ni. Tetapi apa yang Adrian nak buat kan, untuk next kan, maybe Adrian nak tukar sedikit. Sebab kita boleh tukar-tukar stiker. Tapi overall teams macam ni dia memang style lah, nampak tak? Dia Volt Bar macam ni. Okay, so dia fading macam ni. Lepas tu siap ada asas lagi. Belakang dia mate, ada Volt Bar. Lepas tu tepi macam ni. Ni dia stiker transparent. Actually dia dua layer. Tapi apa yang kita boleh buat, mungkin kita nak tukar design pun boleh. Nak maintain macam ni pun boleh. So far so good. Dia memang nampak style. Okay.